Main dark lah. Aku switch ke up spike sikit aku dah bunuh. Dia banyak art lah malam ni. Ini tempat dia. Semua tu, semua cepat. Semua cepat. Semua art lah. Tak main semua. Enemy banyak art. Enemy... Oh, dia kan kalau kau jumpa Tekken, lain. Kalau kau jumpa Vex, lain. Vex banyak void. Vex banyak void. Tekken... tengok aku tengok dia buat apa. Alamak aku punya ni tetap. Macam salah pakai seluar je ni. Kalau pakai seluar. Oh yelah, sebab aku tak pakai ni. So ni aku pakai apa seluar sendiri. Kecil. Oh shit. Dah pecah. Coming. Aduh, mati terus. Aikora, kau nama kau Aikora, kenapa kau tak ejek AI? No one knows what that means, Asher. Just make your way inside. Jalan ya. Yes. Kecuali tempat yang blok. Ah, memang kena buat plate tu baru kita di. Au. Aduh, pisang. Jalan, jalan, jalan. Team, there are taken here. Team, that's fine. We're only inside of a giant planet transforming pyramid with interdimensional specters and reality bending robots. What could go wrong? What the fuck, double knee? Pun nak lompat. Cik, mama ni ikut dalam. Ya, gratis. Slide. Ah, ni aku lupa. Aku selalu bunyi kat sini. No, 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 sakit. Ow. She would have theories about what the Taken One would do. Sini kena guna. Kita lawan tu boleh lintas tak? Sini kena guna, boleh lalu tapi tak ada chance mati lah banyak. Alamak, up. Dah
Ya. No, no. Sola. Mati. Tutup. Nah, belakang lah. Okay. 3, 2, 1. Ambil bola, ambil bola. Kau 3. Ah. Atas tu, man. Atas tu, man. Hug me, hug me. Ayo, habis dia. 30 second. 30 second. Boleh. Boleh. Dekat spawn point tu nanti ada ramai lagi. Ah. Ah, habis sini. Nice. Step up. Jom. Oh, shit. Oh, nice try. Nice try, game. Oh, what the fuck? Oh, shit. Nice try, game. Jinx, sir. Jinx. Jinx. Okay, man. You can do it. Aduh. Go ahead. Hey, man. Just go ahead. Nice. Oh, buruk. Cepat. Kena lawan ke? Ah, ini kena lawan, ini kena lawan. Kena lawan. Kena tutup altar. Oh, okay. Kena activate altar. Kena activate dia altar lah. Oh, kena lawan. Oh, ada altar kiri kanan. Ya, tadi. Mana dulu? Eh, mana dulu? Shit. Gelap tu depan. Shit. Wah, B. Aku baru nak pasang tu. Atas kau ada orang. Alam. Di sana dulu. Aku pergi ambil. Sana senang sikit. Cover sikit. Dia ada solar kat dalam. Nice. Hunter tak ada bomb yang menarik macam tu. Yang besar gila range dia. Dia kena satu-satu je. Dia kecil je. Sebab dia datang pukul tu pula. Sebab dia lagi. Tiba-tiba ada spawn boss kat sini. Yes. Tahan. Lawan dekat dalam. Okay. Go. Go. We're analyzing live data from your team. Whoa, okay. I believe our Jensen scribe is genuinely confounded. Inaccurate. I have never been confounded in my life.